Ada satu orang di Perak ke apa, orang pi panggil dia tok guru ke apa, dia boleh buat satu pembohongan. Dia kata di Perlis tu undang-undang neri dia tu tulis Wahabi. Ini kita Perlis pun ada kes kena denda eh. Mana hamba Allah mana pi duk kata kat apa Perlis Raja Tuan Duli Imam Mulia Tengku Raja kaitkan dengan Wahabi lah apa. Tuan-tuan pun baca berita, dia pun telah direman daripada Kelantan, direman dan dibawa ke Perlis lah. Pasal kes tu, kes diperoleh. Tak ada satu pasal. Pertama, tuduh orang. Tuduh orang tanpa bukti atas dengar. Tapi kadangkala, nak kata puak-puak ni pun, ada satu orang di Perak ke apa, orang pi panggil dia tok guru ke apa, dia boleh buat satu pembohongan. Dia kata di Perlis tu undang-undang neri dia tu tulis Wahabi. Bayangkan satu orang tu pakai gelaran tuan guru di Perlis tu, dia menafi bahawa Wahabi dalam undang-undang tubuh tu tulis pegangan dia pak Wahabi. Tuan-tuan, kalau orang kata nak temberang, temberang benda orang tak boleh capai, tak apalah, di dalam apa nama perut gunung berapi tu ada harta sekian-sekian. Kita temberang benda macam tu, orang nak nafi pun, orang kata bohong pun, kita nak nafi pun, dia kata apa tak pergi tengok, pergi tengok. Kita nak tengok tak boleh. Tapi undang-undang tubuh negeri boleh dilihat. Tambah zaman sekarang boleh print terus, boleh pergi ke internet, dia boleh cari terus. Macam tu dia boleh bohong. Serban atas kepala, bohong dalam masjid, mengaku mengajak agama. Apa lagi dosa lebih besar daripada bohong yang macam tu? Dan akhirnya jadi mangsa macam ni lah, budak-budak macam ni lah, percaya barangkali orang macam tu, kemudian mengaku ahlu sunnah wal jamaah dengan perangai yang macam tu. Ini sebahagian. Kata kami mengikut sufi. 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 Kita tak ada la musyahata fi istilah. Ulama kata tidak ada perbalahan pada istilah. Yang kita mungkin berbeza ialah pada konten. Menggunakan istilah itu tidaklah isu besar. Sebahagian orang suka perkataan sufi, sebahagian tidak terima perkataan sufi. Mereka kata perkataan yang betulnya ialah tazkiyatun nafs. Sebahagian mempertikaikan daripada mana perkataan sufi, tapi tak apa. As long as perkataan sufi itu been used, telah digunakan throughout history, sepanjang sejarah telah digunakan, walaupun zaman Nabi tak ada, kemudian digunakan kemudian, kalau ia dengan tapi kesemuanya mereka sama ada mereka nak kaitkan dengan Hasan al-Basri atau selepas daripadanya, kemudian kaitkan dengan Syekh Abdul Qadir al-Jilani, Bustami dan seumpamanya. Tapi yang pentingnya ialah semua mereka itu memperkatakan tentang tazkiyatun nafs, iaitu penyucian jiwa. Wa nafs wa ma zakkaha, diri, penyucian jiwa. Tiba-tiba mengaku sufi, maki orang, tunjuk jari tengah dalam masjid ada, maki orang bohong macam tadi ini ada, maki orang tak berhenti, kemudian kata kami pengamal sufi. Sufi apa macam tu? Tazkiyatun nafs apa macam tu? Kalau betul ikut jalan ahli-ahli penyucian jiwa, takkan begitu wataknya. Inilah orang kata jual barang atas nama orang lain. Jual barang. Quran ingatkan hal ni, walaupun dia ingatkan pada orang kafir, dia mengingatkan kita juga. Hal nunabbiukum bil akhsarina amala. Apa dalam surah dalam surah Al-Kahf ni, hari Jumaat ni, masuk Jumaat kita ni. Maukah kami berikan ingatan kepada kamu tentang orang yang paling rugi amalan? Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya
Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Orang-orang yang sesat amalannya di dunia ini, mereka menyangka mereka telah berbuat yang baik. Guna nama sufi, mulut maki orang, tuduh orang, buat cerita bohong. Kalau sufi dengan maksud sama ada dia merujuk pada ahli sufah ataupun dia merujuk kepada suf, baju bulu, ataupun dia merujuk kepada tasriyah, walaupun dari segi gramatiknya dia tidak, tasrifnya dia tidaklah begitu dekat, whatever lah, kesemuanya cuba merujuk kepada pembersihan, purifying your ruh, your nafs, membersihkan jiwa. Hatta banyak istilah Asyairah ialah tentang mazhab yang membahaskan tentang tauhid, tentang bagaimana masalah tanzih Allah, menyucikan Allah, yang sehingga dia nak sucikan Allah itu ayat-ayat sifat pun dia takwilkan supaya tidak ada penyamaan dengan makhluk. Tak apalah, mazhab dalam hal itu berbeda-beda. Ni dia Asyairah, sebab Asyairah tu maka pi panggil makhluk macam panggil Allah Ta'ala. Kami Asyairah. Kalau tangan yang layak bagi kebesaran Allah, oh tak boleh, nampak sama. Tapi kalau panggil, wahai syekh, tolonglah aku, boleh pula. Padahal sedangkan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sebab itu ini semua guna nama yang akhirnya budak-budak awam ni tak tahu apa, kemudian terlibatlah kawan ni pun pihak hina apa sekaki, tak pasal-pasal saya kenal. Saya bukan nak cerita pasal dia tu, tapi saya nak cerita sebab itu Quran kata wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, jangan kamu ikut apa yang kamu tidak ada ilmu mengenainya. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pendengaran kamu, penglihatan kamu, diri kamu, jantung hati kamu, dia ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Biar kita clear apa yang kita ikut. Kita panggil orang Wahabi, let kita clear apa dia. Pasal apa you panggil dia Wahabi? Kan? Tak ada pasal apa Wahabi. Pasal apa? Wahabi. Pasal apa? Wahabi. Dia sampai tak ada apa. Dia tak mau tahlil. Oh, Wahabi kata. Takkan tak mau tahlil jadi Wahabi. Tahlil tu maksudnya kenduri arwah. Oh, banyak teks mazhab. Dalam mazhab Syafi'i yang melarang hal itu. Sebab itu tuan-tuan, hal-hal yang seperti ini kita di negeri Perlis ni, insya-Allah mudah-mudahan kita kekalkan manhaj. Kita hatta saya sebut hatta mufti. Mufti bukan Tuhan nanti, manusia nanti. Pendapat saya boleh jadi betul, boleh jadi salah. Apabila saya bagi satu pendapat, tuan-tuan tengok bercanggah dengan nas Quran, bercanggah dengan sunnah. Tak boleh pakai. Saya tak kata no, cium tangan. No. Kita tak create environment tu. Kita create, takdiskan kitab dan sunnah. Dan menghormati ahli-ahli ilmu, of course kita hormat ahli-ahli ilmu. Dengan kadar-kadarnya. Dengan kadar.